Sin, jadi ke UTM nak hantar student balik kampung tu? Ingatkan tak jadi. Bal, jadilah. Sebab tu aku tengah bersihkan bas ni. Bal. Jadi ke balik kampung? Jadi. Aku tak lagi nak gerak ni. Takut lambat ni kan jam pula. Okey, team. Ready eh? Okey, bos. Trip hari-hari. Alright, ready. Tutup, tutup. Insya Bal. Hati-hati. Nak balik kampung ni. Tidur dulu. Okey, insya Allah. Terima kasih. Selamat. Okey. Aku gerak dulu. Okey, hati-hati. Abang, baru sampai. Cepat masuk siap tukar baju. Okey. Nanti jalan jam nanti. Jom. Cepat. Siap pun. Dah. Jom. Bang, aku mana ni bang? Kereta tak boleh start ni. Aduh, tak tahulah. Dah lah lusa nak kereta. Abang rasa, abang tahu. Kejap. Abang rasa abang try call kawan abang jap. Kenapa? Sebab UTM ada hantar student balik kampung hari ni. Kejap. Okey. Hello? Ya, Afiq. Terima kasih Okey. Adalah sayang, ada. Okey, alhamdulillah. Yes. Sekejap. Tapi bang, macam mana kita nak pergi kat sana? Kita rosak. Korang berdua ni nak ke mana? Kereta kami rosak. Kami nak pergi SUV ni, nak naik bas UTM. Ya bang. Kebetulanlah aku nak ke sana. Jomlah kita nak... Bila korang naik kereta aku? Terima kasih bang. Cepat. Adik, kolej mana? Nak balik mana? Kejap bang First, saya ni staff. Kedua, kereta saya rosak. Ketiga, bang, tolong bang. Bas ada kosong lagi tak? Isteri saya dengan saya nak tumpang balik ni. Bolehlah bang, boleh tak? Please. Kami bayar. Tak apa. Tak boleh. Ini amanah ni. Saya kena ada integriti. Tengok ni. Tapi lagipun bas memang dah penuh lah. Bang, macam mana ni bang? Tolonglah bang, kami bayar lebih. Tak apa. Kami bayar lebih. Tak apa. Allahu. Tak boleh bang. Bas memang penuh bang. Bang. Ada dua tiket kosong. Tadi ada student dia cancel. Ya Allah. Kat Jaya Ramadan. Serius ni bang? Ya. Serius ni bang? Betul ke ni bang? Betul ke ni? Betul. Tapi bas lagi 15 minit akan bertolak dari UTM Fleet. 15 minit. Korang berdua je ke? Bank korang berdua mana? Mana pula tak ada. Ni dekat isteri saya. Abang ni kalau nak ajak saya balik kampung, biarlah saya kemas beg dulu. Ya Allah, isteri aku! Betul ke ni, bang? Betul. Tapi bas lagi 15 minit akan bertolak dari UTM Fleet. 15 minit. Bolehlah. Aidilfitri kepada saudara.
Setahun hanya sekali merayakan hari yang mulia ini. Macam bang, jadi ke bawa saya balik kampung? Di masa bulan Ramadan, kita berpuasa hingga sebulan. Apabila Syawal menjelma, hari raya disambut.